And the last part, Anfield malam tu adalah Anfield yang berat dengan perasaan dan juga kenangan. Semua orang tahu ini bukanlah satu perlawanan yang biasa. Ini perlawanan pertama di antara Liverpool dan juga Wolves semenjak pemergian Diogo Jota. Anak-anak Jota pada malam tu, Diniz dan juga Duarte, berjalan masuk ke padang, pegang tangan Kapten Virgil van Dijk. Isteri mendiang ada berdiri di tepi padang. Satu stadium bagi penghormatan berdiri, tepuk tangan. Ada juga aku tengok spanduk besar yang tergantung, Diogo Jota forever in our hearts. Wolves pun pada malam tu datang bukan setakat sekadar lawan saja. Mereka datang sebagai keluarga lama Diogo Jota. Minit ke-18, penyokong Wolves mula menyanyikan lagu Jota. Minit ke-20 pula, Liverpool pula sambung menyanyikan dan juga meraihkan Diogo Jota. Semua tu dibuat untuk Diogo Jota forever our 20.